Assalamualaikum. Ini tidak boleh masuk ya guys. Pakai oke. Dia masih dua kan, dia guna apa? Master World. Lawan Pop Power guys. Kita pasti kita menang sekalah. Merah penting. Mantap geng, lawan dia. Tuh wajib tu merah deh bos. Tak apa. Awal ke bawah bos. Tak apa bos. Tak apa bos. Baik bos. Tak apa. Awal pakai bawah geng. Boleh tim geng. Tim apa? Tim orang kata. Ya tak apa guys. Kenapa ni? Okay guys. Tak apa guys. Kali pertama gen. Okay situ satu. Kali macam kalah pula geng. Pula geng. Apa ni? Apa ni geng? Okey, kita mau geng. Kita booster ready. Extra move. Geng. Apa yang kita kalah geng? Yes. Mantap ni. Okey. Mari geng, ada geng. Geng kita ambil ni geng. Okey geng, kita kalah geng. Kita kalah geng. Kita kalah. Geng, tengok dia lawan apa tu geng. Geng buka je mata tengok lawan apa. Kita kalah geng neknya. Okey. Kalah geng. Mana geng? Geng, saya ni memang jele-jele booster. Tapi geng kena tengoklah apa yang saya ada. Okey. Dia buka awak tengok eh. Belum ni. Ni dua, ni empat, ni tiga. Ni dua, satu, tiga. 16, 5, 9. 1, 1, 1, 4, 0, 0. Tak tahulah macam mana nak buat tu. 2, 2, 4, 1, 1, 1. 1. Okay guys, hari ni kita nak channel sama pakai kencing guys. Okay. Channel sama pakai kencing guys. Kau panggil dia sebab dia macam spray tau. Tapi dia macam kencing. Kita panggil spray lah. Spray. Round 1. Dia akan ambil kuning tu. Nanti merah turun. Merah. Nampak geng. Dengar apa orang cakap. Ini power geng. Macam mantap. Jom kita lawan dia geng. Dia ni mantap. Wajib ke merah. Tak ada merah, jangan ambil hijau ke. Ambil biru. Okay, let's go opponent. Jangan bakal. Apa ni geng? Your turn. Mula dah juga nak aktif. Booster ready. Round 3. Tadi Albo upgrade. Sekarang agro belum upgrade. Mantap geng. UFO ada yang dah upgrade bah geng. Geng. Balik kita akan pakai UFO geng.
daging, tak tahu macam mana. Dia macam biasa lah. Tapi tak boleh bagi tahu. Cuma dia macam pelik-pelik sikit lah. Ha, dia tak ada bunyi. Tengok. Ha, tak ada. Dia bunyi pelik sikit. Game tengok lah nanti. Booster ready. Check it out. Oh, panjang. Oh. Oh. Jangan bos. No. Apa ni? No. Guys, entering tu tak ada guys. Tengok itu tak ada geng. Oh, keramat geng. Ini try tu. Tak apa, kita kena kita merah. Okay. Oh, buat ibu kami nyanyi guys. Korang tak payah dengar lah jenis ni. Korang buat tak dengar je. Korang buat-buat tak dengar ke? Tak payah dengar jenis ni. Korang dengar? Kau ambil orang tu nanti. Okay guys, kita ambil letrik. Zero guys. Final round. 104 geng. Mantap geng, mantap. Kami akan main game kereta. Sama? Tak nak ada iklan. Kita nak tunjuk kereta. Adik-adik tak tahu nak buat macam ni kalau ada iklan. Adik tak suka main game iklan-iklan. Tengok. Kau nak tengok kereta. Tak payah, tak payah. Awak nak tengok macam ni kan? Tak ni geng. Hei, pakai bawa tu. Mantap geng bawa. Geng, jangan lupa pakai SAW lagi. Geng, jangan lupa nak pakai bawa geng. Geng. Mantap. Mantap guys. Kasih target 230. Yeah, baik. Kita menang. Mantap geng. Kalau ada dia ambil lah dia hanya. Adalah. Sebelum kita tukar geng, saya nak tunjuk bawah kita. 43 geng. 43 geng. Tadi ni dah habis dah. Oh ni kita beli. Okay. Langsung saja pakai bot. Semua ada geng. Pakai bintang. Okay. Wow. Cara pakai terurin. Hop. Terurin mantap. Jadi terurin tak grip kan. Baru lawan tadi. Lupa geng. UFO. Ya. Yeah, UFO. Lawan dulu. Lawan selama pakai UFO. Semua orang takut guys. Semua orang takut nak lawan tadi tu guys. Oh, ada orang nak lawan. Game Kentas. Guys, kita pakai sekali guys. Kita langsung saya pakai guys. Oh, kita follow guys. Aduh guys. Open the bomb. Sebastian. Masih satu juga. Wow. Pergi awal ibu saya. Oh, nak buat ikut ni. Wah, kat sini mantap. Pim-pim-pum. Betul. Ambil saja orang purple. Saya UFO, geng. Black. Your turn. Baik. Itu dia. Baik. Oh.
Ah, gising. Orang tak buat YouTube ni. Ui. Seksi terus ya. Dekanta. Merah tadi kita jangan ambil ni. Kita akan mengambil. Tak tahu kan. Banyak tutup YouTube team lah. Lawak YouTube. Your turn. Tiga dulu geng. Eh tiga. Eh tip lah. Tengoklah bawa orang pakai apa. Dia tu nuk-nuk je. Apa geng? Apa semua ni? Masa keluar lah geng. Guys, kita berhenti guys. Okay guys. Okay. Okay. Awal dulu guys. Awal pakai. Oh, sambil tu tak nak eh. Tapi dah tak ada. Dah. Sambil merah dia guys. Fine guys. Siapa semua pakai bawah awal geng. Mantap geng, mantap. Geng. Tak payah dengar cerita apa tiap tengok geng. Kita macam nak kalah tapi menang. Biru geng, tak apa. Kita nampak sebab. Okay. Your turn. Apa ke? Biru dulu. Ini. Tak apa sikit lah. Okay, geng. Kita tukar geng. Kita tukar geng. Tak payahlah. Kita dah nak menang dah pun. Tamik ni kan? Banyak kan? Hei! Jangan! Tak payah. Internet ni kan? Wal. Langsung saja kita akan ke. Apa aja terus? Manet to geng. Mantap geng. Dapat ke ye? Adakah kita dapat manet to? Sikit lagi kan? Kolek duit. Kolek lah duit ni. Beli stiker nanti dapat yang kotak tu. Tak ya. Sikit lagi. Apa ni? Saya bukan nak dapat stiker. Ya, slow sikit ya. Mentah buat YouTube ni. Okay. Tak payah dengar cakap Afi. Okay. Kita nak buat apa guys? Kita nak main game Rob Hero. Baiklah guys. Aduh. Okay, kita sampai kali ni. Bye.